Okay, kita sama balik yang tadi. Okay, example yang second kita dah buat. Okay, you calculate KP, KV, KA. You will get KA yang ada value. Okay, 5 dan ESS dia equal to 0.2. Okay, yang lain you akan dapat infinity kosong. Infinity kosong. So, kalau you dapat infinity yang kosong, that means that is does not belong to type 2. Okay, so untuk this case, dia bukan type kosong. Dia bukan juga type 1. So, maksudnya ini adalah type 2. Okay, so jawapan last kali tu you tulis lah. Therefore, the system is type 2. Sebab you calculate KA dapat value, calculate ESS dia pun dapat value. Okay, kalau dapat infinity atau kosong, kita tak consider sebagai type 2. Okay, so example yang sebelum ni tadi, kita calculate yang KP dengan ESS dia yang dapat value kan. So, dia yang lain dapat kosong infinity. So, untuk example ni, ini adalah type 0. Okay. Okay, last question. Okay, ni saya dah terbuat tadi. Padam dulu. Okay, untuk last question is, dia punya equation lain sama lagi. Tapi this time dia letak HS. Sama lagi, HS dia pun equal to 1. Okay, so now you buat benda yang sama lagi. Buat KP, limit S kosong, GH. KV, S, GH. KA, S square, GH. Okay, lepas tu you gantikan dengan kosong, kosong, kosong. Tapi untuk this case, you take note kat sini, dia ada S over dengan S. Okay, yang ni pun ada S square over dengan S. So, bila you jumpa soalan macam ni, you kena cancelkan dulu atas dan bawah before you gantikan dia dengan kosong. Sebab kalau you ganti kosong awal-awal, dia akan jadi kosong per dengan kosong. So, kalau kosong bagi kosong kan, tak ada value kan. You takkan dapat these values. Okay, kalau you ganti awal-awal. So, make sure you ganti, cancel dulu atas bawah. Bila dah cancel, baru you gantikan kosong dengan kosong. So, 5 bagi 3 kali 1, 5 bagi 3, 1.667. Dan ESS dia is 1 over KV, 1 over 1.667, so 0.6. Okay, so you will get value untuk case yang kedua. Untuk case sama, of course lah, 5 bagi kosong dapat infinity, 1 bagi 1 tambah infinity. Okay, 1 tambah infinity is equal to infinity jugalah. 1 bagi infinity equal to 0. Okay, dan last kali, S square bagi S. So, yang ni you cancelkan dulu. Okay, atas dengan bawah ni, jangan lupa. Sebab dia ada satu je S dekat atas. Kosong. Kosong bagi dengan 3 kali 1. Okay, dapat kosong. Kosong unity. So, bila you calculate case kedua yang ada value, so untuk this one, kita akan kata dia belong to type 1. Okay, so yang ni type 2, yang ni type 0. Okay, jangan lupa buat jawapan dia ni macam ni. Kalau soalan tu tak tanya pun dia punya type, dia jawab je. Okay, so untuk the next slide, ini pun just summary on apa yang you kena hafal macam yang tadi. So, ESS untuk step input 1 over 1 plus KP, di mana K, G. Ini H lah kat sini. Okay, tapi H dia kan equal to 1. So, therefore dia tak tulis H. Okay, tapi basically sama macam slide yang ini. This one. Okay, dan untuk RAM 1 over KV, KV dia ada SGH. Kalau parabolic input 1 over KA, KA dia is equal to S square GH. Okay, so the next slide. Okay, yang ini nak menunjukkan just simplification ataupun apa yang kita dah buat tadi. Okay, so you tengok yang untuk type 0 punya dulu. Okay, you dah calculate tadi. Bila you calculate KP, you akan dapat satu value yang constant. Okay, so any value dia 1 bagi dengan 1 tambah KP. Yang lain akan dapat infinity. Untuk type 1, yang KV sahaja dapat constant dengan error dia. Dan untuk type 2, KA sahaja akan dapat constant. Okay, so dia belong tu, yang ni type kosong,
Yang ni type 1, yang ni type 2. Okay, tengok dia punya input, the difference of input. Okay, so now kita still dalam how to determine dia punya system type. Okay, another way to get to know dia punya type ni sama ada dia kosong ke, 1 ke ataupun 2 is sama lagi. You determine based on the equation yang belah bawah. Okay, kena tengok dia punya S kuasa paling besar dia. Okay, kalau dia S kuasa kosong, meaning dia adalah type kosong. Kalau dia S kuasa 1, dia type 1. S kuasa 2, dia adalah type 2. Tapi dengan syarat this time, okay, you tengok dekat bawah ni, dia punya HS dia must be equal to 1. Okay, this mean dia adalah unity feedback. Okay, syarat dia macam tu. Kalau difference dengan yang transition dulu, sama juga kan, kita tengok belah bawah punya kuasa paling besar. Tapi that time kita tak fikir pun pasal dia punya HS. Okay, kita nak based on dia punya transfer function saja. Okay, tak ada feedback pun. Okay, so itu adalah system type. Okay, untuk exercise yang this one ni nanti saya akan forward dia punya jawapan macam mana nak buat. Okay, untuk soalan ni tengok determine the static error constant Kp, Kv dengan yang ni Ka lah. And the steady state error for input. Okay, tapi this time ni tengok dia punya input is ada 2. 6T tolak UT dan juga okay, in the end dia akan jadi RT equal to 6T UT minus dengan 5 UT. Okay, so kalau tengokkan ini adalah ni apa? Kalau TUT adalah RAM kan? Okay, kalau yang ini dia adalah step. So, dia punya test input, RT dia, based on 2 condition. RAM tambah dengan step. So, untuk yang ini, kita memang tak dapat determine dia punya type kosong ke 1 ke 2. Sebab dia gabungan antara 2. Yang kita boleh buat adalah find dia punya these 3 constant dan juga dia punya ESS. Okay, ni jawapan dia nanti saya forward ke you all macam nak buat. Okay, so untuk exercise ni pula, for a specification of Ka equal to 500, okay, so dekat sini dia bagi Ka equal to 500, determine type of the system, input test signal Kp and Kv dan juga ESS of the system. Okay, tu soalan macam ni dia tak bagi GS. Okay, dan dia tak bagi HS. Okay, dia just bagi Ka sahaja. So, nak tahu type dengan sistem dia, apa? Type 1 ke 0 ke 2. Okay, so untuk macam ni, since dia dah bagi memang Ka dia ada constant value. So, ini therefore automatically belongs to type 2. Okay, sebab Ka dia yang ada value constant. So, ingat tak yang kita tengok slide yang before ni, bila kita tengok Ka ada value constant, so dia akan automatically belongs to type 2. Okay, what about dia punya, apa dia tanya tadi? Input test signal. Okay, input test signal dia, kalau type 2 is parabolic. Okay, Kp and Kv is, tengok balik dekat sini. Okay, type 2, Kp, Kv dia infinity. So, tulislah dekat sini, infinity. ESS of the system is just 1 over dengan K. So, equal to 1 over 500. Okay, you calculate lah. Dapat berapa? Okay. Okay, itu dah settle. Semua yang kita bincang daripada awal tadi sampai di slide is for unity. So, unity ni maksud dia HSU mesti wajib equal to 1. Okay, what about katakanlah you terjumpa soalan tu dia non-unity.
Okay, di mana kalau non-unity is HS is not equal to 1. Dia ada value. Okay, contohnya tengok dekat block diagram ni. Okay, ada feedback equation, ada HS. Okay, HS ni maksudnya dia bukan equal to 1 lah. Ada value dekat sini. Kalau yang unity feedback, okay, kalau unity feedback, macam mana rupa dia? Yes, yang macam biasa tu lah. Ada forward. Okay, dia kena macam ni. Okay, kalau line macam ni, dia menunjukkan dia HS equal to 1. Kalau ada macam ni, dan dia tak bagi tahu pula HS equal to 1, meaning dia adalah non-unity feedback. So, macam mana kita nak tukarkan dia supaya dia jadi macam ni? Dia nak jadi unity feedback. Okay, sebab apa kita nak jadikan dia unity feedback? Sebab kita nak apply these equations. Okay, yang ini hanya condition met dia jika HSU equal to 1. Baru boleh. Kalau dia HS tak equal to 1, tak boleh pakai benda ni. Okay, so that's why you kena tukar dulu daripada unity non-unity feedback, kita nak tukar dia kepada unity balik. Okay, so macam nak buat? So tengok step dia. B, C, D, E. Okay, first kali, you dah ada soalan macam ni. Okay, so macam kita nak tukar, kita nak jadikan dia macam ni. Ada unity feedback. So, apa yang you buat? First step, tambah satu bawah ni. Okay, sebab ini yang kita nak. Ada feedback equal to 1. HS equal to 1. Kita nak benda ni ada. Okay, tapi macam maths, benda maths yang lain, kalau kita kacau dia punya original equation, kita tambah ada satu kat sini, kita kena cancelkan dia balik lah. Okay, kita tak nak ada tambahan ni, so that's why kita tolak balik dengan 1. Okay, so notice lah kat sini yang dua ni, ni feedback dia 1, yang ini feedback dia negatif 1. So basically you tambah feedback dia kosong, tak ada apa-apa. Kita tak mengganggu pun equation yang asal atas ni. Okay. Okay, so bila you dah tambah 1, ingat you kena tolak balik dengan 1. Okay, so biar dulu dia dalam keadaan macam ni. Okay, pergi ke next figure. Okay, so macam mana kita nak simplifykan pula figure ni? HS dengan minus 1 ni is basically, kalau block diagram reduction, dia adalah, apa ni? Ni adalah parallel. Dia dua-dua masuk dalam summing junction yang sama. So, negative HS tolak dengan negative 1. So, basically dia akan jadi HS tolak dengan 1. Feedback dia negatif. Okay, so basically you solvekan yang tengah-tengah ni. HS minus dengan 1. Okay, so ini dah tak ada. Tinggallah macam ni je graf dia. Figure dia. Okay, so now apa lagi yang tinggal is this one. Kita tak nak dia ada kat sini. Kita nak jadi macam ni, ingat ada feedback single sahaja equal to 1. So, apa yang you buat is solvekan this one macam block diagram biasa. Gunakan feedback punya equation. Apa dia feedback punya equation? Equal to G over 1 plus GH. Okay, G dia is GS. H dia adalah HS minus dengan 1. So, you cuba gantikan this one dalam ni. Adakah you akan dapat this one? Okay, cubalah nanti later. Okay, tapi memang you akan dapat this one. So, equation dia basically bila you solvekan this one, akan dapat G over 1 plus GH minus dengan G. Okay, nampak tak apa yang saya masukkan kat sini? So, meaning, in order to change daripada keadaan dia non-unity kepada unity balik, you kena solvekan dia dulu menggunakan equation yang dekat dalam ni. Okay, ambil G dia, ambil H dia, just masukkan je dalam equation ni. So, yang ni yang you punya new G. New G with H. Feedback dia equal to 1.
Okay, bila dah settle dapat ini, baru you boleh masuk dalam equation yang ada KP, KV dan juga KA tu. Okay, kalau you buat daripada mula ni memang salah. Totally salah. You cannot get this answer sebab dia tak apply rule yang mengatakan dia unity feedback. Okay, so itu saja. Kita akan buat example. Okay, ni later kita akan buat example. Kita akan tengok soalan lain. Alright, thank you.